Salam sejahtera. Walaupun kita tidak dapat berkumpul bersama-sama kerana wabak COVID-19 dan syarat-syarat PPKP, namun itu kita bersyukur kerana kita masih dapat mengadakan kebaktian bersama secara dalam talian. Ini adalah amalan norma baru yang harus kita lalui. Sekarang, marilah kita sedia hati dan tumpukan perhatian kita untuk kebaktian hari ini. Para jemaat yang dikasihi sekalian, kebaktian kita dimulakan di dalam nama Allah, Bapa, Anak dan Roh Kudus. 1 Yohanes 1 ayat 8 dan 9 berkata, jika kita berkata bahawa kita tidak berdosa, kita menipu diri sendiri dan Allah tidak di dalam hati. Tetapi jika kita mengaku dosa kita kepada Allah, Dia akan menetapi janjinya dan melakukan apa yang adil. Dia akan mengampuni dosa kita dan membersihkan kita daripada segala perbuatan yang salah. Oleh itu, jemaat sekalian, marilah kita imbas kembali kehidupan harian kita dan gunakan sedikit masa untuk semakkan diri sebelum kita membuat pengakuan dosa bersama. Mari kita mengakui dosa-dosa kita kepada Allah. Pohon supaya Dia mengampuni kita melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Bersama-sama, ya Allah, Bapa Syurgawi, kami orang yang berdosa mengaku di hadapan-Mu bahawa kami berdosa dan tidak suci. Kami telah berdosa kepada Tuhan melalui pemikiran, melalui pertuturan dan melalui kelakuan. Oleh itu kami pohon kepada-Mu, Bapa Syurgawi, ampunilah segala dosa kami dan sucikanlah kami daripada segala ketidakbenaran. Demi anak-Mu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ini adalah janji Allah kepada kita. Allah yang Maha Kuasa, Bapa Syurgawi, yang berbelas kasihan dengan kita, dan demi anaknya yang telah mati bagi pihak kita, Yesus Kristus, penyelamat kita, telah mengampuni segala dosa kita. Kepada mereka yang percaya kepada Dia, Dia memberi kuasa untuk menjadi anak-anak Allah dan mengurniakan Roh Kudus kepada mereka. Sesiapa yang percaya dan telah dibaptis akan diselamatkan. Oh ya Tuhan, kurniakanlah hak ini kepada kami semua. Jemaat sekalian, kita akan teruskan ibadah kita dengan pujian dan nyanyian. Shalom semua dan selamat pagi. Sekali lagi kita bertemu di dalam online ibadah. Ini semua kerana kemurahan Tuhan dan kebaikannya di dalam kehidupan kita. Mari kita memuji Tuhan.
Oleh karena kemurahan Tuhan, ku ada sampai hari ini. Oleh karena kebaikan Tuhan, janji-Mu terjadi bagiku. Ku sembah Kau Tuhan, ku mengangkat tanganku, selamanya Kau ajaib bagiku. Ku sembah Kau Tuhan, ku mengangkat wajahku, selamanya Kau hebat bagiku. Oleh karena kemurahan Tuhan, ku ada sampai hari ini. Oleh karena kebaikan Tuhan, janji-Mu terjadi bagiku. Ku sembah Kau Tuhan, ku mengangkat tanganku, selamanya Kau ajaib bagiku. Ku sembah Kau Tuhan, ku mengangkat wajahku, selamanya Kau hebat bagiku. Selamanya Kau hebat bagiku. Haleluya. Selamanya Tuhan kita hebat dan ajaib. Amin. Mari kita terus memuji Tuhan karena Dia begitu baik dalam kehidupan kita. Betapa baiknya Engkau Tuhan, kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa mulia kasih-Mu Yesus, jiwaku diselamatkan. Hosana ku memuji Tuhan, Hosana ku tinggikan Yesus. Hosana, Hosana, Hosana. Betapa baiknya Engkau Tuhan, kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa mulia kasih-Mu Yesus, jiwaku diselamatkan. Hosana ku memuji Tuhan, Hosana ku tinggikan Yesus. Hosana, Hosana, Hosana. Sungai sukacitamu, sungai sukacitamu mengalir dalamku. Oh yes, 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 yes. Anggur sukacita
Tuhanlah sukacita kita. Mari kita berdiam sejenak. Sebentar lagi kita akan mendengar firman Tuhan. Mari kita serahkan pribadi kita agar kita dibentuk sesuai dengan kehendak dan firman Tuhan. Haleluya. Kusiapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu saat ini.
Oke, mari jemaat semua kita berdiri. Kita berdiri bersama-sama, kita naikkan doa kita. Oh, haleluya Bapa. Haleluya Tuhan. Terima kasih Bapa atas pimpinan-Mu Bapa pada hari-hari yang lalu Tuhan. Engkau menyertai kami Bapa. Walaupun kami Tuhan jauh di antara satu sama lain Bapa, walaupun kami tidak ada kesempatan untuk berkumpul di dalam gereja Bapa, tetapi kami Tuhan mempunyai kerinduan yang luar biasa yang Engkau berikan bagi setiap pribadi kami Tuhan. Karena kami merasakan Bapa hadirat-Mu Tuhan, hadir di hati kami. Kami merasakan Tuhan hadirat-Mu Tuhan menyertai kami setiap saat Bapa. Tuhan, kami bersyukur Tuhan atas keselamatan, atas kesehatan yang Kau berikan bagi kami Bapa. Di sepanjang COVID-19 ini Bapa, kami ada di sini Tuhan, kena penyertaan Roh Kudus-Mu Bapa. Anak-anak kami diselamatkan, saudara-saudara kami Tuhan, Engkau selamatkan Bapa. Keluarga kami Tuhan, Engkau lindungi Bapa. Oleh karena kasih-Mu begitu besar bagi kami Tuhan. Oh haleluya Bapa. Terpujilah nama-Mu Tuhan. Kami berdoa pada saat hari ini Tuhan, atas kerinduan yang Kau berikan bagi setiap jemaat yang ada di sini Bapa. Kami kecil bilangannya Tuhan, tapi kami ada hati yang besar untuk melayani Engkau Bapa. Karena Engkau Tuhan memandang hati kami yang sungguh-sungguh Tuhan untuk melayani Engkau Bapa. Mari saudara yang berbeban berat, yang remuk hati, kita datang kepada Tuhan pada petang hari ini. Karena Tuhan memandang hatimu saudara, karena Tuhan memandang hidupmu Bapa. Saudara, oh haleluya Bapa. Terpujilah nama-Mu Tuhan. Tuhan, kami berdoa Tuhan, bagi Malaysia ini Tuhan, bagi kerajaan kami Tuhan. Kami tidak tahu apa yang berlaku di sini Tuhan, tetapi kami tahu Tuhan, urapan Roh Kudus-Mu Bapa berlaku di gereja kami, berlaku di negara kami, berlaku di dalam keluarga kami Tuhan. Urapan Roh Kudus-Mu nyata, urapan Roh Kudus-Mu baik bagi kami Tuhan. Oh haleluya Bapa. Tuhan, mukjizat-Mu terjadi di Malaysia, mukjizat-Mu tertumpah di Malaysia, Roh Kudus-Mu tercurah di Malaysia Bapa. Karena kami tahu Tuhan, karena kami tahu Tuhan, kami telah diselamatkan oleh darah-Mu Bapa. Terima kasih Tuhan atas penyataan Roh Kudus-Mu Bapa. Terima kasih Tuhan atas hati yang Kau berikan bagi kami. Tuhan, apa yang kami lakukan Bapa, biarlah Tuhan semuanya untuk kemuliaan nama-Mu Tuhan. Hati kami yang angkuh Engkau hancurkan Bapa. Ajar kami Tuhan untuk terus merendahkan diri di hadirat-Mu Bapa. Tuhan, biarlah kemuliaan-Mu nyata dalam hidup kami Tuhan. Karena kami tidak mau Tuhan, hidup kami jauh daripada Engkau Bapa. Karena kami tahu Tuhan, hanya di dalam Engkau Tuhan, hanya di dalam hadirat-Mu Bapa, hidup kami diberkati. Kepuasan yang kami miliki Tuhan, tidak dapat kami nyatakan dengan perkataan Bapa. Oh haleluya Bapa. Terima kasih Tuhan atas urapan Roh Kudus-Mu Tuhan. Terima kasih Bapa atas jamahan-Mu Bapa. Terima kasih Tuhan atas hati yang Kau berikan bagi kami Tuhan. Terima kasih Bapa. Terima kasih Roh Kudus. Terpujilah nama-Mu Bapa. Di dalam nama-Mu Tuhan kami berdoa mengucap syukur. Amin. Pembacaan pada hari ini dipetik dari Injil Matius 13 ayat 24 hingga 30. Perumpamaan tentang lalang di antara gandum. Yesus membentangkan suatu perumpamaan lain lagi kepada mereka. Katanya, hal kerajaan surga itu seumpama orang yang menaburkan benih yang baik di ladangnya. Tetapi pada waktu semua orang tidur, datanglah musuhnya menaburkan benih lalang di antara gandum itu, lalu pergi. Ketika gandum itu tumbuh dan mulai berbulir, nampak jugalah lalang itu. Maka datanglah hamba-hamba tuan ladang itu kepadanya dan berkata, Tuan, bukankah benih baik yang Tuan taburkan di ladang Tuan? Dari manakah lalang itu? Jawab tuan itu, seorang musuh yang melakukannya. Lalu berkatalah hamba-hamba itu kepadanya, Jadi maukah Tuan supaya kami pergi mencabut lalang itu? Tetapi ia berkata, Jangan, sebab mungkin gandum itu ikut tercabut pada waktu kamu mencabut lalang itu. Biarkanlah keduanya tumbuh bersama sampai waktu menuai.
Pada waktu itu aku akan berkata kepada para penuai, kumpulkanlah dahulu lalang itu dan ikatlah berbekas-bekas untuk dibakar. Kemudian kumpulkanlah gandum itu ke dalam lumbungku. Demikianlah firman Tuhan. Shalom jemaat Tuhan yang sangat-sangat dikasihi Allah sekalian. Syukur kita kepada Tuhan sebab hari ini kita masih lagi berkesempatan mendengar firman Tuhan secara atas talian. Saya Pastor Henry dari LCM Pengkalan Hulu. Nah, saya senang untuk membacakan kepada kita hari ini satu petikan dari perumpamaan Yesus tentang gandum dan lalang, yaitu dalam Injil Matius bab 13 ayat 30. Ya. Injil Matius bab 13 ayat 30. Mari saya bacakan. Biarlah kedua-duanya tumbuh bersama-sama sampai waktu menuai. Pada waktu menuai, aku akan memberitahu para penuai, kumpulkanlah dahulu lalang itu, dan ikatlah berikat-ikat untuk dibakar. Kemudian kumpulkanlah gandum ke dalam jelapangku. Demikianlah firman Tuhan. Mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang surgawi, kami bersyukur Tuhan, hari ini kami dapat mendengar firman Tuhan. Biarlah firman Tuhan hari ini dapat menyentuh hati kami, sehingga kami ingin untuk menjadi pelaku firman dan menjadi saksi di mana saja kami berada. Biarlah firman Tuhan hari ini menghibur kami dan menjadikan kami lebih kuat dan bertumbuh serta dapat berguna untuk kerajaan Allah. Di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus kami bersyukur dan berdoa. Amin. Jemaah yang dikasihi Allah sekalian, perhatikanlah. Yesus Kristus menggunakan banyak cara untuk menjelaskan mesej Injil kepada kita semua, ataupun kepada manusia secara umumnya, supaya proses kehidupan Kristian setiap masa dapat mencerminkan inti Injil yang dibawa oleh Yesus itu kepada sesama manusia. Jangan lupa, Yesus juga pernah berkata, hukum yang terutama itu ada dua. Dan salah satunya adalah, kasihilah sesama manusia seperti kita mengasihi diri kita sendiri. Salah satu dari cara itu adalah dengan menggunakan perumpamaan. Yesus Kristus mengambil salah satu contoh dalam kehidupan manusia untuk menggambarkan bagaimana hakikat sebenar kerajaan Allah di bumi ini, berlangsung dari mula sehingga akhirnya. Dan salah satu perumpamaan itu adalah berkaitan dengan lalang dan gandum. Yesus Kristus berkata, kerajaan surga atau kerajaan Allah seperti petani yang menabur benih gandum yang baik di ladang. Semasa petani itu berehat atau tidur, musuhnya mengambil kesempatan untuk menabur benih lalang. Lalu dia pergi. Apabila lalang muda dan gandum muda mulai tumbuh, kedua-duanya kelihatan sama. Oleh itu, kedua-dua benih itu, yaitu benih lalang dan benih gandum, dibiarkan tumbuh bersama-sama. Sebab dikhuatiri apabila benih lalang itu dicabut, maka akan tercabut sekali dengan benih gandum.
lalu benih gandum akan mati dan sama-sama tidak berbuah. Kedua-dua benih hanya dapat dibezakan apabila tiba masa menuai. Apabila gandum sudah mengeluarkan bulir gandum dan lalang mengeluarkan bulir lalang, lalang akan dikumpulkan lalu dibakar, manakala gandum juga akan dikumpulkan dan disimpan. Nah, kisah yang ringkas, tepat, dan padat ini memberikan gambaran yang jelas kepada kita manusia tentang hakikat sebenar kerajaan Allah di bumi ini sebelum akhir zaman. Jadi akhir zaman atau penghakiman akhir benar-benar akan terjadi suatu masa nanti. Bersiap sedialah. Oleh kerana itu sangat penting untuk kita memahami dan menerapkan inti firman Tuhan hari ini dalam proses pertumbuhan kerohanian kita di bumi ini. Sesiapa yang bertelinga, marilah kita dengar bersama. Ketika Yesus Kristus datang ke dunia ini, Yesus telah menaburkan benih yang baik, yang kita kenal hari ini sebagai berita baik. Kabar baik dari Allah untuk manusia yang berdosa, yaitu kasih anugerah Allah yang percuma. Dari benih yang baik itu, wujudlah anak-anak Allah di bumi ini. Walau bagaimanapun, kuasa dosa dan iblis tidak pernah berhenti berjuang untuk menyesatkan dan mengelirukan anak-anak Allah, sehingga wujudlah anak-anak yang jahat di antara anak-anak Allah. Dengan kata lain, wujudlah jemaah yang benar dan wujudlah jemaah yang pura-pura di gereja. Kebaikan dan kejahatan dibiarkan hidup bersama. Hakikat ini bermakna dalam gereja Tuhan hari ini, kita tidak akan terlepas daripada harus menerima kenyataan bahawa dalam gereja manusianya itu memiliki dua sifat yang tidak dapat kita hindari, yaitu manusia yang baik dan manusia yang berpura-pura. Kedua-duanya tidak boleh dipisahkan, namun harus dibezakan. Kedua-duanya harus tumbuh bersama sehingga sampai waktu Tuhan, maka Tuhan sendiri yang akan menghakimi dan mencabut benih yang jahat, lalu dibakar. Kemudian benih yang baik dikumpulkan dan hidup bersama dengannya. Taraf kita sebagai anak-anak Allah tidak menghindarkan kita daripada mendapat cabaran dan godaan daripada anak-anak yang jahat. Walaupun kita telah dilahirkan kembali menjadi ciptaan baru, selagi kita masih di bumi, kita masih belum eksklusif atau terpisah dari kuasa dosa. Apa yang jahat masih ada di sekitar kita, masih boleh menggoda kita, masih boleh mencabar kita, masih boleh mengelirukan kita, dan masih boleh membawa kita kembali ke perhambaan oleh dosa, sehingga kita terperangkap dan kembali ke dalam naungan kuasa dosa. Padahal kita sudah bebas, dibebaskan oleh Yesus Kristus melalui salib. Allah membiarkan kita hidup bersama anak-anak yang jahat, bukan tanpa harapan, tetapi Allah membiarkan kita dengan harapan, supaya kita mengeluarkan bulir gandum dan dikumpulkan serta bersama dengan Allah pada suatu masa nanti. Allah tidak mahu kita mati tanpa berbuah. Allah seperti petani yang tetap menyiram dan memberikan baja kepada ladang gandumnya, walaupun di antara gandumnya itu ada lalang. Ini bermakna dalam proses pertumbuhan kerohanian kita, Allah sentiasa berserta dengan kita.
Allah sentiasa menjaga kita. Allah sentiasa memelihara kita. Allah berjuang bersama dengan kita. Allah menggalakkan kita untuk berbuah, bukan mati tanpa buah. Sesiapa yang bertelinga, marilah kita dengar bersama. Sebagai Kristian, persiapkanlah pribadi kita dengan memastikan bahawa kita memiliki iman yang ikhlas dan bukan iman yang pura-pura. Sebaiknya janganlah kita cepat menilai kejahatan seseorang di dalam gereja, kerana penghakiman akhir Allah, mereka akan dihakimi. Ini kerana selagi kita hidup bersama di bumi ini, masih ada banyak kesempatan untuk mereka yang jahat untuk bertobat dan menjadi anak-anak Allah. Penilaian yang salah dan terlalu cepat mungkin akan menyebabkan perpecahan dan kerosakan dalam gereja. Oleh kerana itu, daripada menjadi penilai segera kepada orang yang jahat, marilah kita muhasabah diri sendiri dengan memastikan diri sendiri tidak mudah terjerumus ke dalam kancah kejahatan dan menjadi penyebab kepada orang lain hidup dalam kuasa dosa. Sebaiknya sebagai Kristian, marilah kita menunggu dengan sabar dan bertekun dalam iman di tengah-tengah manifestasi anak-anak kejahatan. Setialah kepada Allah dan berhati-hatilah dalam menjalani kehidupan Kristian seharian kita. Gereja Tuhan sebaiknya menjadi gereja yang kental, hidup di tengah-tengah dunia orang berdosa pada hari ini. Gereja Tuhan sebaiknya terus berjuang menghadapi cabaran dan godaan kejahatan dengan tidak berkompromi dengan apapun yang tidak benar dan tidak adil. Dalam keadaan tertentu, ada kalanya tidak mudah untuk kita membezakan mana lawan, mana kawan, mana yang sungguh-sungguh beriman, mana yang berpura-pura beriman. Namun, penghakiman Tuhan akan menentukan segalanya. Kesetiaan kita kepada firman Tuhan dapat memberikan kesan positif dalam cara hidup Kristian kita. Roh Kudus sentiasa memberdayakan kita dengan menggalakkan kita untuk tetap bertekun mengharungi proses pertumbuhan rohani kita yang bukan mudah. Sehinggalah kita dapat bertumbuh dengan baik, berkembang, membawa pengaruh baik di persekitaran kita, dan melipat gandakan anak-anak Allah di bumi ini. Ingatlah jemaah Tuhan yang baik sekalian. Kekalkanlah kualiti kita sebagai anak-anak Allah sampai hujung nyawa. Itulah tema khutbah kita pada hari ini. Kekalkanlah kualiti kita sebagai anak-anak Allah sampai hujung nyawa. Tuhan memberkati kita semua. Mari kita berdoa. Bapa kami yang surgawi, kami bersyukur Tuhan hari ini kami dapat mendengar firman Tuhan yang menyegarkan iman kami, yang memulihkan iman kami, yang menghiburkan kami, supaya kami menjadi anak-anak Allah yang kualitinya tetap kekal sampai akhir zaman. Kekuatan kami untuk kekal berkualiti menjadi anak-anak Allah itu datangnya dari Engkau Tuhan. Oleh itu kami mohon penyertaan Tuhan sentiasa beserta dengan kami, menjadikan kami anak-anak Allah yang setia dan bertekun berjuang untuk mengekalkan kualiti kami sebagai anak-anak Allah sampai hujung nyawa kami. Kami bersyukur dan berdoa hanya di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Jemaat sekalian, mari kita menguat pengakuan iman rasuli kita. Bersama-sama, aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi. Aku percaya kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal Tuhan kita,
yang dikandung daripada Roh Kudus dan dilahirkan oleh anak darah Maria. Dia menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan mati dan dikuburkan. Pada hari yang ketiga, dia bangkit pada antara orang mati. Dia naik ke syurga, duduk di sebelah kanan Tuhan Bapa yang Maha Kuasa. Dan dari sana, dia akan kembali untuk menghakimi orang yang masih hidup dan yang sudah mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. Jemaat sekalian, mari kita sama-sama doakan doa yang diajari oleh Yesus, yaitu doa Bapa kami. Bersama-sama. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaan-Mu. Jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berilah kami hari ini makanan kami yang secukupnya. Dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencubaan, tetapi lepaskan kami daripada yang jahat. Kerana Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Saudara, dengan janji ini, biarlah kita menerima berkat Allah. Tuhan memberkati kamu dan melindungi kamu. Sinaran wajah Tuhan memancar atas kamu dan merahmati kamu. Tuhan memandang kamu dengan penuh rahmat dan memberkati kamu dengan kedamaian. Dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin.